Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kali ini, kita tunjukkan bagaimana menjawab soalan-soalan yang berada pada buku surat 36 Matematik Tingkatan 1 buku teks Tengok soalan nombor 1 Tentukan sama ada nombor yang berikut ialah faktus punya bagi senarai nombor dalam tanda kurung. Maksudnya apa? Adakah nombor ini boleh dibahagi oleh kesemua nombor ini tanpa baki, tanpa titik perpuluhan. Itu maksudnya. Sebab faktor ialah nombor yang boleh dibahagi tepat oleh nombor dalam bracket. Jadi kita tengok. Dalam CV6, sebab kita kata ada kalkulator tapi kita dah hafal CV6, ada 12 kan? 6 darab 4, 24, 6 darab 7, 42. So jawapannya adakah yang ini? Ya. Yes. Pastikan setiap satunya boleh dibagi dengan tepat. 8 boleh bagi 8 darab 4 32, 8 darab 9 72. Jadi apanya? Dia juga. Okay. 3 darab 4 12, 3 darab 6 18 tapi CV3 tak ada 20. Apabila kita tekan kalkulator 20 bahagi 3, kita dapat perpuluhan. Jadi bermaksud tiga bukanlah satu faktor bagi dua puluh. Jadi jawapannya adakah dia satu nombor sepunya, faktor sepunya? So jawapannya tidak kerana dua puluh itu. Tapi dia tak minta justification. Dia tanya ya atau tidak sahaja. Mari kita tengok sini dua belas darab empat, empat puluh lapan. Dua belas darab lapan, Okay, kalau 12 darab 8 ataupun kita boleh bahagi 96 bahagi 12 Kita dapat 8 Yang ini ok, ini ok 12 darab 10, 120 okay, Dan 144 bahagi 12 Kita dapat 12 Jadi jawapan untuk D Ya yeah. Semua nombor ini boleh dibahagi 12 Dengan tanpa baki Dengan tepat E Adakah uh, semua nombor ni boleh bagi 7? 28 boleh bagi 7. Iaitu 7 darab 4. 7 darab 5, 35. Adakah 91 boleh bagi 7? Kita bahagikanlah. 91 bahagi 7. Dapat 13. 7 darab 13, uh, 91. Dan 105 juga. Bahagi 7. Tengok ada baki tak? Tak ada baki. Jawapannya 15. Dia jawapan untuk E. Ya. Yeah. Iaitu 7 ialah 1 faktor sepunya bagi kesemua nombor ini. Dan soalan F, 9 darab 2, 18, 9 darab 3, uh, sorry, soalan darab 4, 36. 108 ialah 9 darab berapa? 9 darab 12 kan? Jadi kita tengok 108 bahagi 9. Okey, dapat 12. Okey, ini pun boleh. 119, 119 bahagi 9, Ya ini tak boleh Ya ini ada titik perpuluhan Jadi walaupun satu saja nombor ini gagal Dia tetap dikira Bukan ataupun tidak Seterusnya soalan dua Senaraikan semua faktor sepunya Bagi setiap yang berikut A, 12 dan 30. Faktor sepunya itu maksudnya yang dipunyai oleh kedua-duanya. Jadi, pertama kita carikan semua faktor bagi 12. Okay. Uh, faktor 12 ataupun kita buat sifir yang di mana didarabkan dapat 12. Okay. Kita boleh gunakan teknik darab atau bahagi. Okay. Jadi, untuk uh, 12 ni cikgu gunakan teknik darab. 1 darab 12, 12. 2 darab 6. Boleh guna kalkulator ya. Dan kemudian 3 darab 4. Selepas 4 ialah 6. Jadi, balik semula darab 6 darab 2 dan kemudian 12 darab 1. Jadi, maknanya faktor bagi 12 ialah 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Untuk 30 iaitu kalau kita buat cara bahagi, 30 bahagi 1 Maksudnya 30 Jadi yang ni penting belakang ya. ni eh. Bahagi 2 30 bahagi 2 ialah 15 Guna kat kalkulator 30 bahagi 3 Kalau boleh bahagi Dapat 10 Ada lagi tak? 30 bahagi 5 Akan dapat 6 So, selepas 6, lah 7, 8, 9, 10. Jadi, 7, 8, 9, 10 tu tak boleh dibahagikan. Eh? Ya. Ataupun kalau kamu tengok sini, lima, lepas tu enam. Dah tak ada lah. Okay? Jadi kalau nombor tu ada lagi nombor selepas tu, kita kena uji. Jadi untuk tiga puluh adalah satu, dua, tiga, lima, enam, sepuluh, lima belas dan tiga puluh. Jadi faktor sepunya, faktor sepunya, apa dia? Yang sama. Pertamanya, ada satu, kedua, dua, dua juga, tiga juga. Ha, di sini empat, pun sini tak ada. Di ada enam. Dan lain tak ada dah. Okey? Jadi jawapan dia ialah satu, dua, tiga dan enam. Okey. Tetapi sebenarnya, cara ini agak kurang bijak like, sikit. Okey? Kenapa kurang bijak? Sebab kita senaraikan semua. Jadi sebenarnya apabila kita dah senaraikan untuk 12 salah satu nombor je kita ambil nombor yang kecil saja kemudian kamu ambil kalkulator untuk 30. Bila dah senaraikan ini kalau kita tak, tak, ada ini ya. Eh? Kalau kita tak ada yang ini jadi faktor sepunya tu jadi ambil 30 ni kau bagi satu boleh letak satu. Bagi dua boleh letak dua. Bagi tiga boleh letak tiga. Bagi empat tak boleh jangan letak empat. Kemudian bagi enam dapat 5 dan bahagi 12 tak boleh. Sebab kedua-duanya mesti ada nombor yang sama. Jadi jika nombor ini tak boleh bahagi apa-apa nombor di sini dan dan uh, nombor itu mesti ada dekat sini. Pastikan nombor pertama tu kamu dapat dengan betul. Okey? Dan kita teruskan dengan teknik yang ini cara yang mudah ni untuk dapatkan untuk 24 dulu iaitu 24 darab 1 Dua puluh empat Dua puluh empat Bukan dua puluh empat lah uh, Bila sepatutnya kita terbalikkan Satu darab dua puluh empat Jadi senang sikit Dan di nombor tu akan membesar di sini Dua darab dua belas Dua puluh empat Macam tu okay. Itu sebenarnya teknik ni adalah Teknik darab uh, Teknik bahagi sebenarnya Kalau kita tulis tu Jadi kalau ni kita tak payah tulis Jawapan dia Dan tiga boleh tak? Tiga darab lapan begitu juga empat darab enam Okey. sebab empat lima lima tak boleh tu ada enam enam lepas tu tak boleh lah kalau kau buat betul eh jadi untuk faktor bagi dua dua puluh empat kita senaraikan semua sekali satu dua tiga empat enam lapan dua belas dan dua puluh empat jadi faktor sepunya pukul sepunya, kita tak perlu senaraikan uh, senaraikan untuk uh, 48 apa kita buat kita terus bahagi 48 mesti boleh bagi 1 okey jadi ambil yang ini kita mungkin kita bulatkan yang boleh dibahagi dengan tepat boleh bahagi 2 juga boleh bahagi 3 kalau ambil kalkulator boleh bahagi 4 juga boleh bahagi 6 juga boleh bahagi 8 juga jadi, boleh bagi dua belas dan boleh bahagi dua puluh empat. Tak perlu senaraikan untuk 48. Ada banyak lagi nombor tapi nombor-nombor tersebut tidak akan berada pada nombor, uh, sebagai faktor dua puluh empat. Jadi, dia bukanlah faktor sepunya bagi kedua-dua nombor ini. Jadi, dalam kes ini, faktor sepunya adalah semua nombor ini. Satu, dua, tiga, empat, enam, lapan, dua belas dan 24. Okay, soalan C Kita akan senaraikan semua faktor bagi 35. Jadi kita kali ni kita buat cara bahagi pula 35 bahagi 1 ialah 35, bahagi 2 tak boleh, bahagi 3 pun tak boleh, gunakan kalkulator, bahagi 4 juga, bahagi 5 boleh. Iaitu akan dapat tujuh Okey, daripada yang kamu nampak, nombor ni dekat Lepas nombor lima, nombor enam Tak boleh jadi 87. tujuh Jadi maksudnya, faktor bagi tiga puluh lima cuma Ada empat nombor Iaitu satu, lima, tujuh dan tiga puluh lima Jadi untuk faktor sepunya bagi dua nombor tersebut Ialah faktor sepunya senaraikan yang boleh dibahagi. Jadi kita ambil kalkulator 105 bagi 1 mesti boleh bagi dan kemudian 5 juga sebab belakang ni 5. Okey, yang 7 cikgu tak tahu. Okey, jadi cikgu akan ambil kalkulator 105 bagi 7. Jadi dapat 15. Jadi kalau dapat 15 tu dapat tepatlah. Dan begitu juga dengan 105 bagi 35 akan dapat 3. Jadi dia akan jadi dapat juga 35. Jadi faktor sepunya bagi 35 dan 105 ialah 1, 5, 15 dan 35. Begitu juga dengan D. Cikgu akan buat cara darab untuk nombor yang terkecil. 1 darab 12, 2 darab 6, 3 darab 4. Jadi untuk 12, ialah 1 2 3 4 6 dan 12. Dan kemudian untuk menentukan faktor-faktor yang boleh digunakan untuk 84, cikgu akan bulatkan dengan warna merah. Jadi cikgu akan tahu 1 boleh dibahagi oleh 84, 84 juga boleh bahagi 2. 84 boleh bagi 3 tak? Cikgu tak pasti, cikgu bahagikan dapat 28. Jadi boleh juga. Jadi 84 boleh bahagi 4 rasanya. Ya, betul. Dan 84 boleh bahagi a uh, bahagi 6. 84 bahagi 6 4, 14 boleh juga dan 84 juga boleh bahagi 12. Okey, 84 bahagi... 12 ialah 7. Jadi kesemuanya ini adalah nombor-nombor yang dikongsikan atau faktor punya bagi 12 dan 84. Okey walaupun 84 ada banyak lagi kan. Dan kemudian untuk 98 cikgu akan bahagikan nombor ni semua dan cikgu akan ada warnakan dengan warna biru. Jadi memang boleh bagi 1, boleh bagi 2 sebab nombor genap. Adakah 98 boleh bagi 3? tak boleh. Jadi 3 tak termasuk. Jadi 98 bahagi 4. Kita tengok boleh bagi 4 tak? Tak boleh juga. 98 boleh bahagi 6? Tak boleh juga. 98 boleh bagi 12? Juga tak boleh. Jadi yang dikatakan faktor sepunya bagi nombor ni okey, faktor sepunya cuma Ialah 1 dan 2 sahaja Okey, soalan E Faktor sepunya bagi 35, 90 dan 100 50 Jadi kita akan senaraikan semua faktor sepunya bagi 35 Dengan cara pendarapan 1 darab 35 dan kemudian dua atau bahagilah kita bahagi kalau kita tak pasti kita buat bahagi Kita boleh bahagi dua jawapannya tak tepat bahagi tiga ada perpuluhan juga bahagi empat pun tak boleh bahagi lima sahaja yang boleh jadi lima darab tujuh di sini jadi di sini lima dengan tujuh dah dekat sangat jadi di antara nombor tu tak akan ada dah jadi sebab kita boleh uji dengan enam jadi untuk tiga puluh lima faktor-faktornya ialah satu satu, lima, tujuh dan tiga puluh lima. Jadi daripada nombor-nombor ini sahaja yang kita boleh uji ataupun yang perlu kita uji nak tentukan faktor se-punya. Jadi sembilan puluh boleh bagi satu, kita bulatkan boleh bagi lima kerana belakang ni kosong dan boleh tak bagi tujuh. Dan sifir tujuh tak ada, uh, tujuh, sembilan puluh dan 90 juga tak boleh bagi 35. Kamu tentu guna kalkulator ya. Alright. Jadi kemudian kita akan gunakan pen biru pula untuk tengok adakah sebenarnya kita tak perlu dah uji yang ini. Dia yang ada dua ni saja dah. Kita dah satu untuk semua. Nombor kedua ni adalah dua ni saja. Jadi 150 ni kita tak perlu pun bahagi 7 dan 35 ni sebab dia bukan faktor untuk 90. Jadi bukan faktor sepunya untuk tiga nombor ni. Jadi kita perlu uji 150 boleh bagi 1, 150 boleh bagi 5. Jadi yang ini juga untuk 150, ni juga untuk 150. Okey. Jadi fak yang kita katakan faktor sepunya itu okey faktor sepunya ialah 1 dan lima sahaja Okey begitu juga dengan soalan F Di mana kita akan cari faktor-faktor bagi dua belas Iaitu satu darab dua belas Dua darab enam Tiga darab empat Jadi untuk dua belas Faktor-faktornya adalah Satu, dua, tiga, empat, enam dan dua belas Daripada situ, kita akan bulatkan semua nombor yang 72 boleh bahagi. Jadi, 72 boleh bahagi 1. 72 boleh bahagi 2. 72 boleh bahagi 3 ke? Okey, cikgu rasa boleh. Tapi, cikgu tak pasti. Cikgu guna kalkulator. 72 bahagi 3. Dapat 24. Jadi, ini pun ya. Yeah. 72 boleh bahagi 4 ke? 72 bahagi 4. Dapat 18, 72 bahagi 6, dapat 12. Jadi, mesti boleh bahagi 12 juga lah. Sebab 6 dan 12, 72. Jadi, semua nombor ini adalah faktor bagi 12 dan juga faktor bagi 72. Walaupun 72 masih banyak lagi faktor-faktor yang kita tak senaraikan. Dan tak perlu senaraikan untuk menjawab soalan ini. Dan kita akan bulatkan sekarang ni dengan pen biru untuk nombor-nombor yang boleh dibahagi oleh 96 Jadi 96 mesti boleh bagi 1 Juga boleh bagi 2 Adakah 96 boleh bagi 3? Ya, kamu tekan kalkulator ya Dan 96 boleh bagi 4 ke? Itu cikgu tak pasti Bagi 4 24 memang boleh Dan 96 bahagi 6 96 bahagi 6 Juga boleh Dan 96 bahagi 12 Juga boleh Okey, jadi Aa, semua faktor bagi 12 adalah juga faktor-faktor bagi 72 dan 96 kerana dalam CV12 ada 72 dan 96. Itu kalau kamu boleh cuba ingatlah. Okay? Jadi faktor sepunya adalah faktor sepunya kita senaraikan semula 1, 2, 3, 4, 6, 7. Dan dua seterusnya soalan G, apakah faktor-faktor sepunya -faktor bagi 42, 102, 144 dan 200. Biasa kita sederakan semua faktor bagi 42 iaitu 42 bahagi 1 ialah 42, 42 bahagi 2 ialah 21 42 bahagi 3 okay, Boleh bagi 3 tak? 42 bahagi 3 14 Dan kemudian 42 bahagi 4 Tak boleh Bahagi 5 juga tak boleh Dan kemudian 42 boleh bahagi 6 47 Jadi untuk 42 Faktor-faktornya adalah 1, 2, 3, tiga, enam, tujuh, empat belas, dua puluh satu dan empat puluh dua. Untuk cari faktor sepunya antara empat puluh dua dan satu kosong dua, kita akan ambil satu kosong dua dan bahagi semua nombor ini satu persatu. Jadi seratus dua mesti boleh bahagi satu, mesti boleh bahagi dua. Adakah seratus dua boleh bahagi tiga? Ya, boleh bagi tiga. Adakah satu dua boleh bagi bagi enam? Uh, boleh juga. Adakah satu dua boleh bagi tujuh? Okay, tak boleh. Ada seratus dua boleh bagi empat belas? Kita kena uji setiap satu. Tak boleh. Seratus dua bagi dua satu. Juga tak boleh. Dan seratus dua bagi empat puluh dua. Juga tak boleh Jadi Antara 42 dengan 12 Faktor sepunya ni cuma 1, 2, 3 dan 6 Jadi di antara list yang banyak-banyak ni Kita tak perlu lagi Pedulikan nombor yang ini Kita akan ambil 144 Dan bahagikan dengan Nombor ini sahaja Yang merah ni sahaja Jadi untuk yang ini Cikgu akan pangkah di antara yang merah ni Yang boleh dibahagi Jadi kita ambil 144 Mesti boleh bagi 1 Mesti boleh bagi dua, uh, 144 boleh bagi tiga tak? Ya, boleh bagi tiga dan 144 boleh bagi dengan enam ke? Uh, boleh juga. Jadi keempat empatnya adalah yang nombor yang boleh di uh, diguna pakai. Dan kemudian kita juga uh, nak ambil dua kita akan bahagikan dengan empat-empat nombor ini Mesti boleh bagi Jadi kita tandakan di sini tick satu boleh Dua juga boleh Berdasarkan ini nombor genap Ini juga nombor genap Dan kemudian adakah dua ratus boleh bahagi tiga? Tak boleh Jadi kita dah tandakan jadi Yang ini bukan faktor sepunya bagi ke empat-empat nombor ini Dan adakah dua ratus boleh bahagi enam? Tak boleh juga Jadi faktor sepunya cuma dua nombor saja Jadi faktor sepunya cuma adalah 1 dan 2. seterusnya soalan H apakah faktor-faktor sepunya bagi 84 132 300 dan 360 jadi kita senaraikan semua faktor bagi 84 iaitu 84 bahagi 1 dapat 84 boleh juga bahagi 2 akan dapat Empat puluh dua Adakah boleh bahagi tiga Itu cikgu tak pasti guna kalkulator Jadi lapan puluh empat Bahagi tiga Ialah dua puluh lapan Jadi bahagi tiga Ialah dua puluh lapan Kalau bahagi empat boleh tak Lapan puluh empat mesti boleh 4. Lah, bagi empat Sebab apa boleh bagi empat Empat satu daripada dua puluh satu Dan kemudian bahagi apa lagi Bagi lima tak boleh Lapan puluh empat bahagi enam untuk uji dengan 6 boleh Okey iaitu 14 Dan 84 bagi 7 84 bagi 7 Ialah 12 84 bagi 8 tak boleh Sebab uh, sifir 8 sampai 80 Dan 28 dan kemudian bagi 9, 84 bagi 9, ialah tak boleh juga. Begitu 84 bagi 10, tak boleh. Bagi 11 juga tak boleh. Jadi sini senarainya. Jadi untuk 84, senarainya ialah 1, 2, 3, 4, 6, 7, 12, 14, 21, 28, 42 dan 84. Selain sekarang kita akan senaraikan ataupun pilih di antara banyak-banyak nombor ni yang mana boleh dibahagi oleh 132. Jadi 132 boleh bagi 1, boleh bagi 2. 132 bahagi 3 a boleh dan kemudian 132 bahagi 4 pun dapat tepat. 132 bahagi 6 itu juga boleh 132 Bahagi 7 Tak boleh 132 Bahagi 12 Pun okay, Yang ni boleh 132 bahagi 14 Tak boleh 132 Bahagi 21 Tak boleh 132 bahagi 28 tak boleh juga 132 bahagi 42 tak boleh dan 122 bahagi 84 sebab 84 darab 2 dan lebih pada 132 ok jadi faktor-faktor sepunya antara dua nombor pertama ni adalah yang cikgu dah warnakan dengan merah tersebut ok dan sekarang ni kita akan ambil untuk nombor-nombor ketiga -nombor itu 300 antara banyak-banyak ni antara banyak-banyak yang merah ni saja yang hitam yang tak ada color merah tu kita dah biarkan saja. Jadi 300 boleh bagi 1, boleh bahagi 2, boleh bahagi 3, boleh juga bahagi 4, boleh bahagi 6. Adakah 300 boleh bahagi 12? Ya. Yeah. Okey, jadi ada di sini yang merah semua tu masih terpilih untuk 300. Yang lain kamu tak tak perlu peduli dan sebab dia dah tak layak lagi. Jadi sekarang kita akan tick untuk yang biru pula untuk 360. Jadi boleh bagi, boleh dibahagi, boleh dibahagi. 360 bagi 4 pun boleh, bagi 6 pun boleh. Adakah okey 360 boleh bagi 12. Okey. Jadi uh, nampaknya yang merah tu semuanya yang yang nombor-nombor yang kita cari. Jadi faktor sepunya ialah satu, dua, tiga, empat, enam dan dua belas. Okay dan yang terakhir sekali, I, uh, apakah faktor-faktor punya bagi seratus sepuluh, dua ratus sepuluh, tiga ratus enam puluh dan lima ratus empat puluh? Jadi kita senaraikan untuk faktor-faktor untuk seratus sepuluh. Iaitu, 1 darab 110 2 darab 55 3 tak boleh okey 110 tak boleh bagi 3 dan kemudian a uh, 4 110 boleh bagi 4 ke jadi okay, kita uji tak boleh 110 boleh bagi 5 jadi 110 bila bahagi 5 dapat 22 jadi lima darab dua puluh dua, kemudian seratus puluh bagi bagi enam tak boleh, uh, boleh bagi tujuh tak, tak boleh juga. Lapan, seratus puluh bagi lapan pun tak boleh, seratus puluh bagi sembilan pun tak boleh, seratus puluh boleh bagi sepuluh, okey? Jadi sepuluh darab sebelas. Jadi, lepas sepuluh dah sebelas. Dan antara nombor ni tak boleh lah sebab antara nombor 5 dengan 10 tak boleh. Tak boleh bahagi. Okay? Jadi 110 faktor-faktornya ialah 1, 2, 5, 10, 20. Sebelas Dua puluh dua Lima puluh lima Dan Seratus sepuluh Jadi di antara nombor-nombor ini -nombor Kita akan cari yang manakah yang boleh dibahagi oleh 210 jadi mestinya 1 2 dan 5 dan sebabkan 10 ni ada kosong di belakangnya dia boleh bahagi juga dan 210 kita cuba bahagi 11 uh, tak boleh uh, 210 bahagi 22 juga dapat perpuluhan 210 bahagi 55 pun ada perpuluhan dan 210 bagi 110 juga ada perpuluhan Jadi ya, faktus punya untuk dua nombor pertama Adalah satu, dua, lima dan sepuluh Untuk nombor seterusnya 360 adakah Kita nak cari itu Kita akan pilih daripada nombor ini saja. Tengok sama ada kita boleh bahagi dengan tepat atau tidak Yang 360 mesti boleh bagi satu Boleh bagi dua Boleh bagi lima Dan juga boleh bagi sepuluh Kamu cuba gunakan kleter uh, Sebab cikgu tahulah itu ya Okay. Dan kemudian nombor belakang tu kita tak perlu terpulih dah. Dan kita tengok adakah 540 boleh bagi empat nombor ni. Yang pertama ya, yeah. kedua juga ya, yeah. yang ini pun ya, yeah. yang ini pun ya. Okay. Jadi kamu guna kalkulator juga. Jadi faktor sepunya bagi keempat-empat nombor tersebut adalah 1, 2, 5, dan Sepuluh. Assalamualaikum jumpa lagi